Hai semua, khabar? Sihat ke? Okay, hari ni special sikit. Hari ni saya dalam kedai DJI. DJI ni kan famous buat drone. Tapi hari ni saya nak dapatkan DJI Gimbal Osmo 3. Yang ni latest lah. Ni senang nak ambil video sebab dia stabilizer. Lepas tu dia boleh buat face tracking ikut muka kita kalau buat video lah. Okay, kedai ni dekat Paradigm Mall. Lepas ni saya tunjukkan kita unboxing tengok apa dalam kotak dia. Tunggu. Okay, inilah kotak dia. Osmo Mobile 3. Okay, kita buka. Buka pelan-pelan. Nak cantik plastik dia. Okay, buka tepi dulu. Okay, susah pula. Hey. Saya rasa kat ke atas. Okey, ada stiker lagi nak kena potong. Okey, dia punya gimbal ni datang dengan hard case. So dalam kotak ni dia dah siap dalam hard case. Jom kita buka. Ini set combo. Set combo memang datang extra hard case dengan tripod. Kecil je kan? Okay, tu dia. Tu dia gimbal dia. Ringan dan kecil. Kita on low. Okay, dia on. Okay, tengok apa lagi dalam kotak. Tu dia punya kabel untuk charge. Tu stiker. Alamak. Okay, tu dia punya. Okay, dia punya tali letak dekat bawah holder tu. Tu getah nak untuk holder phone kat tepi tu. Satu lagi. Inilah tripod dia. Ini kalau nak berdirikan dia, kalau kita nak ambil selfie ke, nak ambil face tracking shot ke. Ada satu lagi. Ni soft case dia. Soft case ni standard kalau beli tak ada combo. Kalau tak nak bawa hard case tu, ada soft case. Jom kita test lepas ni macam mana performance. Okey, sekarang saya nak test dia punya tracking dia, face tracking. Okey, tengok, nampak tak dia gerak? Dia ikut. Dia ikut saya punya muka. Dia kalau macam muka berpaling, dia tak ikut. Okay, nampak tak dia gerak, dia ikut. Not bad lah. So kalau macam nak buat presentation ke apa kan, live ke, dia ikut lah. Memang best benda ni. Dah lama saya nak sebab apa, dia boleh senangkan kerja. Okay, sekali lagi kalau you all nak beli ni, dia dekat Paradigm Mall, harga dia RM469. Okay, thank you. Selamat berbuka. Bye.